kemajuan pertanian dan tanah, iaitu asas ekonomi kita. Kita banyak mempunyai tanah untuk dimajukan. Saya pasti yang pertama masuk Pekerau jangkat lada. Banyaklah nikmatnya oleh dibantu oleh di Pekerau. Saya sangat banggalah. Pekerau ni macam ganti mak bapak kita lah untuk menanggung sara hidup kita. Pekerau lah yang menghidupkan orang kita Melayu di arah Kemengkajar. Banyak projek yang buat tu. Bantuan-bantuan yang Pekerau bagi itu macam rumah ni panjat mula pertama tu. Saya menyeru ke semua masyarakat yang menyertai dalam Pekerau. Ikutlah cara Pekerau. Pekerau tak kipu. Hiduplah Pekerau. Yang mana jadi peserta, hiduplah Pekerau. Hiduplah Pekerau. Bukan senang nak jumpa macam Pekerau.